Hai, saya Amira Hanif dan anda sedang menonton segmen berita CIDB TV. Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan CIDB Malaysia berhasrat untuk menjalankan penyelidikan pembinaan 4.0 berdasarkan Pelan Pembangunan Strategik Pembinaan 4.0 di bawah Trust Productivity dalam Pelan Transformasi Industri Pembinaan CIDB. Oleh itu, satu memorandum persefahaman MOU telah ditandatangani antara Institut Penyelidikan Pembinaan Malaysia KRIM dan Gamuda IBS yang Berhad bagi menjalinkan kerjasama penyelidikan. MOU tersebut telah disaksikan oleh Menteri Kejeraya Yang Berhormat Tuan Barugian. Kerjasama ini tercetus daripada perbincangan-perbincangan yang kita buat, terutamanya involvement daripada pegawai Gamuda sendiri dalam kerja bengkel dan perbincangan suara sebagainya. Dan selepas lawatan kita ke Gilang ini, dan kita melihat Gilang ini mendapati ciri-ciri so-called 4.0. Kita akan melihat model ini, model the so-called digitalization of IBS itself ini sebagai satu model yang boleh, mungkin kita boleh bertingkatkan dan kita boleh apply pada industri di luar sana. Pada majlis ini juga, kami berpeluang untuk melihat sendiri kerja-kerja penyilangan berobotik berasaskan Building Information Modeling BIM yang menjadi penyumbang kepada kelebihan IBS dan BIM, iaitu pendigitalan bagi kerja pembinaan yang pantas dan berkualiti tinggi, peningkatan kemahiran tenaga kerja tempatan dan pengurangan pekerja asing sehingga 70%, serta memberi peredahan kepada para belia tempatan dalam kemahiran teknologi digital. Gamuda IBS Sdn Bhd telah dipertanggungjawabkan untuk menyelaras Pelan Pembangunan Strategik Pembinaan 4.0 melalui pilihan digital IBS-nya sebagai platform penyelidikan yang akan dijalankan oleh KRIM dan CIDB. Objektif penyelidikan ini adalah untuk memberi pemahaman kepada CIDB dan KRIM tentang kerja-kerja dan proses yang dijalankan di pilihan digital IBS Gamuda, termasuklah rekaan BIM, kuantiti pengambilan dan tempahan bahan binaan, penyilangan robotik dan kawalan digital, penyusunan dan penghantaran digital, perancangan dan pengurusan produk, kualiti penghasilan produk dan produk mendapat pengesahan bertauliah. Seterusnya, untuk menjadikan Gamuda IBS sebagai penanda aras model pelaksanaan untuk penggiat IBS tempatan di Malaysia serta syarikat-syarikat pembinaan modular, penyilangan mahupun puitas dari luar negara. Dan yang terakhir, untuk melantik Gamuda IBS sebagai ahli jawatankuasa dalam menyediakan roadmap pensijilan industri forward atau pembinaan 4.0 untuk industri pembinaan Malaysia. Gamuda IBS is Malaysia's first digital IBS. Construction industry can see the reduction of the need to rely on foreign workers. Because there can be a 70% reduction in manual work, we are upskilling locally trained TVET construction workers ready to be the workforce of the future. We feel that there's a need to work with CIDB and KRIM to come up with the right measures and metrics. Selaras dengan polisi Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI menerusi Industri 4.0, iaitu Industri Forward, kerjasama yang dijalinkan ini dapat menghasilkan model perniagaan yang mampan kepada syarikat SME dalam penghasilan IBS. Semoga industri pembinaan negara terus berada di tahap yang paling tinggi tanpa perlu mengharapkan kepakaran mahupun kemahiran dari luar negara. Dengan itu, sekian sahaja daripada saya, Amira Hanis. Jumpa lagi. Jangan lupa macam biasa follow dan subscribe YouTube CIDB TV.